Menurut <laughs> uh, Izzah Menteri Besar Selangor, hmm. uh, saya nak start sikit lah YB. Hmm. Uh, Yelah ada yang kata Apa salahnya eh, uh, kau, kau ni uh, Banyak membantu Nurul Izzah lah Kerana uh, dia uh, sangat tenggelam Kebelakangan ni Tak uh, ada berita uh, <laughs> Whatsapp Betul, betul, uh. kan? Orang duk tanya Mana Nurul Izzah ni Bising-bising ni Ada uh. uh, orang sponsor lah kali ni tak hmm, ada yes. Sponsor uh. Kita e. buat uh, Apa nama ni This is uh, Public service announcement <laughs> uh, PSA so, <laughs> Apa salahnya Wibi? lepas ni, lepas ni kita buka kepada sponsor uh, Izzah nak boleh. sponsor segmen uh, Siapa-siapa yang rasa tenggelam jam tu kalau dia nak upkan sikit dia hmm, uh. boleh lah hmm. boleh baby apa salahnya hmm. MB ni dia cadang Nur Iza sebagai MB at hmm. least saudara Amiruddin ni dia adhere lah dengan apa two term tak tak lagi nak jadi MB ni baguslah macam tu dah itu sekadar cadangan je macam ni nu? devil advocate tak menjadi ni nampak sangat tak ikhlas tanya soalan <laughs> oh, tak <dah> ikhlas <laughs> <laughs> kalau saya ikhlas bahaya ni <laughs> <laughs> um, saya lebih terkejut dengan drama mereka. Oh, okay. kerana Anwar kata, "Oh, saya tak, tak tahu dah. semua kan." Berita pasal Izah menjadi MB ni yang saya dengar uh, dalam parti hmm. sebenarnya daripada 2024 lagi. Wow. Ha, 2024. Hmm. Berita asalnya begini, ialah um, Tengku Zafrol akan masuk PKR tahun 2024 dan okay. sepatutnya yang ini yang saya dengar daripada reporter hmm. daripada kumpulan mereka semua ni hmm. kan saya duduk terperap dekat kementerian saya tak tahulah apa yang dia duduk rancang tapi tiba-tiba ada orang datang ni kalau nak sahkan tanya dia orang lah tapi hmm. mereka takkan sahkan lah <laughs> tapi yang pengetahuan saya berdasarkan maklumat yang saya ada dalaman ialah rancangannya ialah Tengku Zafrul masuk PKR saya ingat April 2024. Hmm. Dan sepatutnya Datuk Seri Anwar umumkan di convention PKR tahun itu April 2024. Hmm. Uh, tapi berita tu dah keluar awal. Ada orang kata tim mereka sendiri bocokan hmm. semua kan. Jadi bila Amno tahu Amno marah. Jadi UMNO marah semua, tentangan tu kuat. Jadi tidak diumumkan hmm. uh, April 2024. Dia berkait dengan Zafrul itu ialah kerana saya dimaklumkan rancangannya ialah Zafrul masuk uh, dan itu akan ada dua uh, pilihan raya kecil. Hmm. Satu kursi parlimen dikosongkan untuk Zafrul. Uh, besar kemungkinan ampang lah. Saya pun tak faham macam mana dia boleh fikir yang kalau suruh YB Rozia letak jawatan, letak jawatan. YB Rozia tengok je dalam kan? kau kan. Dia tak boleh paksa dia kan. Uh, jadi itu akan menyelesaikan permasalahan Zafrul hmm. kerana Uh, um, penggal perkhidmatan senator dia memang berakhir sekarang hmm. kan minggu depan dia akan berakhir tapi bila dia alih parlimen dia akan berakhir sampai ke pilihan raya lah hmm. 2027 2028 begitu kan uh, kemudian satu kerusi uh, don uh, akan dikosongkan untuk memberi laluan kepada Izzah bertanding lah mm -mm. dan Izzah akan jadi menteri besar. Itu sepatutnya berlaku dan kenapa Izzah dan Zafrul dan Amir ialah kerana Zafrul boleh melicinkan jalan Izzah untuk menjadi menteri besar lah. Ah, ah, itu berita dia. Yeah, ah, yeah, kan sense, itu berita sense. dia kan. Ah, Faham lah kan. Ah, Amir bagaimana? Uh, masa tu Amir sepatutnya datang ke ke federal, lah. federal Ha. Tapi oleh kerana rentetan demi rentetan Yang bila buat planning ni Besar kemungkinan Dia tak ambil kira perkara-perkara lain lah Contohnya dia tak ambil kira Yang tentangan UMNO mm -mm. Yang Zafrul yang nak masuk awal tu Lambat dia nak boleh masuk kan Jadi by the time kita masuk ke September, November uh, Dia dah mula cerita pasal uh, Uh, pemilihan parti. Uh, <silence> kemudian masuk Februari, Mac 2025 dah pemilihan parti. Kemudian pemilihan parti gunggang-gunggang-gunggang. Uh, jadilah macam ni. Zafrol pun terlepas maka tamatlah dia jadi <silence> senator. <silence> jadi saya tak pasti dalam keadaan sekarang uh, yang mana imej contohnya mm <silence> um, Nurul Izzah terpaksa terima lah bahawa pandangan rakyat terhadap beliau itu telah grobah hmm. daripada sebelum ini sebab ahli politik eh ahli politik yang dia tidak mengambil pendirian mengenai isu-isu dan oleh itu dia kita tak boleh nak baca ni dia pergi ke mana memang dia orang sentiasa popular ha, sebab itu pada awal contohnya ialah macam Iza macam KJ okay. kan ha, uh, kalau tengok survey tahun 2016 17 18 memang popular Uh, mm -hmm. sebab orang suka dia ada pembawaan dia semua tapi orang tak boleh baca so uh, bila orang tak boleh baca tu orang tak ada opinion lah you you don't polarize bila you don't polarize you popular kan izah hanya sampai level polarizing itu bila dia masuk pemilihan baru-baru ini hmm. dan pandangan orang berubah lah dan saya sebut tu kerana saya ada survey demi survey yang kita buat sebab minta maaf lah saya memang macam itu hmm. saya memang semak setiap minggu setiap bulan hmm. pandangan orang macam ni pasal orang ni jadi sebenarnya approval rating contohnya approval rating pada menteri approval rating saya sendiri approval rating izah Datuk Zahid Hamidi semua ni saya ada tau tiap-tiap bulan. Hmm. Ha, sebab tu kalau ada orang yang pas ke CEPLOS ke dia kata oh kamu tidak relevan. Ha, tak apa sebab saya tahu saya relevan dengan rakyat. Ha, sebab angka itu lebih baik daripada hmm. semasa saya menjadi menteri contohnya okay. kan. Ah ha. kerana rakyat sebenarnya nak clarity. Hmm. Dia nak tahu sebenarnya isu ini apa pandangan you. Isu ni apa pandangan you kan. Hmm. Jadi Izzah sebelum ini dia mendapat manfaat daripada tidak ada di mana-mana ni jadi dia nampak saya lah puteri reformasi <laughs> mm. jadi orang suka macam tu lah the moment dia masuk pemilihan parti benda tu berubah lah kan jadi dalam keadaan sekarang saya tak pasti sama ada uh, dia nak ambil risiko buat pilihan raya kecil uh, sebab kalau buat pilihan raya kecil satu-satunya kerusi Um, calon Melayu yang boleh dikira sedikit selamat. selamat untuk PKR di Selangor hanyalah Bukit Antarabangsa. Hmm. Tapi itu pun agak-agak, Bukit Antarabangsa saya ingat 60-40, 60%, 40, 60 peratus Melayu, 40% peratus Cina. Tapi hmm. itu juga bergantung banyak kepada 40% peratus pengundi bukan Melayu tu. Hmm. Kalau mereka boykot, selagi hari kalah. Ha, jadi sebab itu, Code mana pun dia tidak semudah itulah dengan banyak perkara yang telah berubah hmm. uh, selepas pemilihan. Kemudian sekarang ini dengan cerita uh, art, cerita tarif perjanjian tarif, kemudian cerita Syamsul Iskandar kan. Jadi uh, saya... Menantilah sama ada mereka akan meneruskan atau tidak. Tapi kalau saya ingat Datuk Seri Anwar Ibrahim kata, ah terkejut. Ah, tak betul lah kan. Benda itu kan beliau yang bermati-matian mempertahankan untuk bawa Nurul Iza uh, uh, untuk membawa Tengku Zafrul ke dalam PKR. Dan dia tak maklumkan kepada kita, kami pun. Dia, kami tahu daripada bangkangan UMNO tu. Hmm dia tak pernah dibawa ke mesyuarat dan perkara itu bila kita ada pandangan yang berbeza dia memang marahlah. Ah ha, kan dia tak suka kenapa nak tutup orang masuk semua. Saya tahu sebahagiannya kerana dia untuk chess game ni kan. Ha, jadi uh, cuma Biarlah, kita merancang, Allah merancang kan. Jadi akhirnya perancangan tu setakat ini nampaknya semakin sukar lah. Setiap hari dia menjadi semakin sukar lah. Mm -hmm. Dan untuk Selangor contohnya, pilihan raya negeri ialah uh, Julai, Jun 2023 kan. Uh, jadi maksudnya uh, menjelang... Uh, Jun 2026 kalau tak dibuat, kalau ada kekosongan dia tak perlu buat pilihan raya dah lah dan uh, uh, uh. uh, dia complicated juga kerana satu lagi uh, tingkap untuk, untuk uh, perkara ini berlaku ialah dengan rombakan jemaah menteri hmm. rombakan tu nak kena berlaku sekarang uh, uh. Uh, jadi sepatutnya ideally Uh, pilihan buat. raya kecil tu dah buat hmm. dan Ami supaya Ami dah ada menteri besar baru dan Ami supaya dia berlaku serentak kan. Hmm. Ha, jadi kalau hmm. kalau dibuat dulu rombakan uh, kemudian baru nak ada pilihan raya kecil pun payahlah Itulah hmm. ceritanya. Saya, Tapi hmm, hmm. saya ada soalan. Hmm. Hmm. Tapi ni dari segi pandangan uh, orang awam rakyat lah. Hmm. Ke pandangan kau? No, memang ada <laughs> ada orang pernah mention kepada okay. saya regarding uh, per, percaturan politik di mana patutnya satu kerusi parlimen ataupun dun dikosongkan untuk mereka dua lah. Mm hmm. Uh, pandangan yang diberikan adalah macam mana satu sistem yang patutnya dipertahankan demokrasi sistem yang dipertahankan mm -hmm. digunakan untuk percaturan politik macam mm -hmm. saya nak dia ni jadi <coughs> the next menteri besar saya kosongkan kawasan ni, dun ni. Saya nak dia ni jadi um, MP, saya kosongkan. So that means saya boleh kata kat ahli parti saya, you kena turun untuk dia ni. Bukankah itu macam a bit too much of the political game ke? Where you simply tell people you have to kosongkan for him, have to kosongkan for her? Dia bergantung jugalah. Saya bagi contoh lah kan. Pilihan raya kecil Port Dickson. Hmm. Yang membolehkan Datuk Sri Anwar jadi perdana menteri hari ini. Eh? Dia keluar penjara tahun 2018. Kemudian untuk dia menjadi perdana menteri dia kena jadi uh, uh, ahli parlimen. Mm -mm. Siapa nak kosongkan kursi tu? Uh, jadi semasa kami merancang nak masuk pilihan raya umum 2018, mm -hmm. yang itu bermain di kepala saya lah. Sebab ah. macam Farhan cakap lah, dia perkara yang sensitif. Maksudnya untuk kita mengusungkan kursi ni untuk seseorang kan. Jadi calon untuk um, Parlimen Port Dickson, memang masa saya bincang dengan, dengan beliau masa itu, memang dia tahu itu fungsi dan tugas dia. Hmm. Sumbangan dia ialah saya bertanding kalau menang dan perancangan ini berlaku, Datuk Seri Anwar keluar penjara, diberi pengalaman diraja, dia perlukan kursi, maka saya akan kosongkan kursi itu. Kan? Jadi... Uh, of course tak ada orang berterima kasih kepada aku fikir benda tu awal-awal lah mm -hmm. kalau aku nak mengungkit lah kan. Sebab semua orang masing-masing fikir diri dia aja Dia mm -hmm. tak fikir ni kalau macam mana. Masa itu orang lain tak yakin pun yang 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 uh, PH boleh bentuk kerajaan dan datuk Sri Anwar uh, keluar penjara kan. So dalam keadaan macam itu, I think dari segi keperluan perjuangan, sebab kalau contohnya Datuk Seri Anwar keluar dan tak ada orang nak kosongkan kursi. Kerana memang betul ahli parlimen akan kata kenapa pula saya nak kena kosongkan kursi. Jadi dalam kes Port Dixon tu memang perkara itu telah dibincangkan lebih awal. Hmm. Yang memang itulah fungsi dia dan itulah sumbangan dia kan. Tapi kalau dalam keadaan-keadaan lain, tak mudah lah. Tambah macam sekarang kan. Ambil contoh yang jadi sasaran bertahun-tahun ini ialah Ampang. Dan uh, pengundi Ampang pilih YB Rozia. Hmm. Kan. Dan dia buat kerja dengan baik. Dia seorang wakil rakyat yang antara paling kanan dalam PKR hmm. tau. Dan dia dalam PKR ni daripada hari pertama sebagai setiausaha wanita, exco lama semua kan. Hanya kerana nak letak seorang yang baru aa... Uh, Parti sebenarnya tidak mudah untuk bagi arahan kepada dia. Sama jugalah macam Chap law semua ni. Boleh tengok ayat dia daripada satu minggu ke satu minggu. Dia pening kepala. Macam mana nak kritik Rafizi ni? Jadi yang terbaru ni kalau tengok kat komen ni mesti banyak ni. Uh, kalau ada Chap law tengah tengok live ni kan. Oh, uh, Samsul Iskandar dah letak jawatan. Kamu bila nak letak jawatan? Eh, bukan parti <laughs> pilih saya. Haa. Huh? yang pilih saya ni rakyat kan. Hmm. Jadi soalan tadi tu kena berhati-hati juga parti-parti politik. Kita nak kena imbangi bahawa sebenarnya yang memberi mandat itu adalah rakyat. Hmm. Ha kecuali dalam kes-kes tertentu. Kan ha, kes yang berlaku di Port Dickson tu hanya berlaku sekali 100 tahun kot. Kan hmm. <laughs> nah, ha kerana uh, untuk memastikan Datuk Seri Anwar ada kerusi Yeah, nah, kalau tidak uh, dia dia akan ada masalah dan masa itu dia berdepan dengan Tun Mahathir. Kalau contohnya dia tak ada kursi dan dia hadapi kesukaran untuk menjadi ahli Parlimen uh, bersatu dan Tun Mahathir masa itu akan gunakan alasan itu untuk tidak. Uh, menghormati perjanjian untuk um, hmm. apa ni menyerahkan kuasa kepada Dr. Sri Anwar lah. jadi kami hmm. nak kena fikir awal sebab hmm. itu kursi Port Dickson tu unik memang betul dan itu diberitahu daripada awal hmm. uh, uh, um. kat, so saya rasa dia ada a few lines that we need to navigate lah. ramai yang tahu yang YB dah fikir lebih awal saya awal rasa orang ramai yang tahu hmm. kan uh, sebab tiba-tiba eh kenapa dia ni hmm. jadi calon kan hmm, hmm, uh, uh. YB how about langkah kajang adakah itu pun termasuk dalam hmm. sukses Kategori yang YB cakap tadi Yang itu Keadaan masa itu pun lain okay. Kerana sebenarnya Datuk Sri Anwar Kita dah tahu Bahawa uh, Dia akan jadi mangsa Politik mm -mm. Mereka nak masukkan dia Dalam penjara Pada masa yang sama Kita juga tahu Bahawa Tan Sri Khalid Um, ada kontroversi mengenai pinjaman bank dia. Mm -hmm. Yang orang duk kata, orang pas lah selalu duk tuduh kata saya fitnah Tan Sri mm. Khalid, semua kan. Sampai sekarang, yang saya sebut itu tidak dijawab. Dan uh, dalam mahkamah pun, saya tidak pernah disaman ataupun diarahkan untuk menurunkan semua yang saya tulis itu. Okay. Sampai sekarang, dia masih ada di blog saya kan. Jadi kita ada keadaan-keadaan itu kan. Satu ialah kita tahu selepas uh, pilihan raya umum 2013 mm -hmm. Datuk Seri Anwar akan ditekan dan besar kemungkinan masuk penjara mm -hmm. itu satu. Kedua ialah kita ada masalah dengan Tan Sri Khalid kerana kontroversi itu akan digunakan untuk menekan uh, pakatan rakyat dan PKR pada ketika itu mm -hmm. kerana soal macam mana hutang dia 70 juta dihapuskan. Hmm. Yang itu tak menjawab sampai sekarang lah. Cuma saya sebenarnya tak jawab kerana tak baik. Arwah dah meninggal hmm. kan. Yang ketiga ialah soal pergaduhan antara Tan Sri Khalid dengan Azmin Ali ni. Hmm. Kerana hmm. dia menggoncang parti. Dan dia dia, dia dia, dia melemahkan parti kan. Jadi pandangan ni pada ketika itu, satu strategi yang boleh dibuat yang dikira... Uh, Uh, killing two three birds with one stone ialah buat apa yang pernah berlaku contohnya dengan Erdogan dulu atau banyak di tempat lain bahawa kita perlukan Datuk Sri Anwar untuk memimpin dahulu kerajaan negeri hmm. kerana bila dia sudah jadi Menteri Besar uh, dan juga uh, itu lagi payah tau untuk memenjarakan seorang menteri besar. Ah, wow. ha, kerana dan dan dia berkait dengan negeri semua. So it's is part of protection kan. Hmm. Dia juga memenuhi uh, keperluan politik untuk mempamerkan kemampuan model. pentadbiran beliau supaya menjadi model kan. Dan dia juga menyelesaikan pada ketika itu keretakan yang semakin berlaku akibat perebutan kuasa di antara Azmin dengan arwah dan Sri Khalid kan. Hmm. Dan kita dah baca semua uh, dan kita dah tengok sebenarnya tarikh-tarikh mahkamah Okay. Uh, lama mana selalunya daripada mahkamah rayuan untuk buat keputusan, nak keluar judgement uh, sehinggalah ke mahkamah persekutuan semua kita dah tengok lah kan. Dan pada ketika itu um, bacaannya ialah amalan biasa mahkamah Uh, Datuk Seri Anwar uh, kes dia itu tidak akan uh, uh, apa nama ni um, um, sebab kalau ingat kes dia masa tu kan, dia semasa di mahkamah tinggi, dia dijatuhkan hukuman tidak bersalah tau. Mm -hmm. So dia masih lagi tidak bersalah lah. Uh, jadi soalnya ialah masa itu pendawa raya... Um, Uh, merayu di mahkamah lebih tinggi. Jadi hmm. kita dah tengok notis lama maksudnya bila pilihan raya kecil itu berlaku dia boleh bertanding. Kan. Hmm. Uh, tapi yang di luar bacaan kita ialah macam mana mahkamah pada ketika itu memendekkan segala-galanya dia menjadi kes paling ekspres dalam dunia dalam sejarah Malaysia lah. Hmm. Ha, kerana hanya kerana tak nak bagi Anwar Ibrahim bertanding di Kajang, ha, maka yang sepatutnya rayuan itu didengar 6-7 bulan lagi, tiba-tiba eh, esok lusa dah kena-kena dengar. Hmm. Jadi itulah yang berlaku lah. Ha. Tapi memang saya setuju lah, sebaik yang mungkin, kecuali keperluan itu sangat mendesak. Sebab itu kalau tengok eh, dua-dua langkah Kajang, Port Dixon semua berkaitan dengan Anwar Ibrahim. Mm -mm. Saya pun rasa dia tidak boleh digunakan untuk percaturan politik biasa. Mm. Dia sepatutnya untuk sesuatu yang kita rasa sangat strategik dan diperlukan untuk mempertahankan, melonjakkan masa itu suara pembangkang lah dalam mm. negara kan. Mm. Baik.